Assalamualaikum dan salam sejahtera um, Kali ini kita bertumpu Pula kepada video ketiga Dalam siri Tentang ITP Kali ini kita ingin menceritakan seber sedikit Tentang rawatan awal yang perlu Kita beri kepada pesakit kita Dalam menangani masalah ini Jadi kalau kita Lihat dari segi Haa um, Tujuan utama mengapa pesakit ini perlu dirawat ialah kita ingin mengurangkan risiko pendarahan pada pesakit ini dan cara yang terbaik untuk mengurangkan risiko pendarahan pada mereka ialah untuk secepat mungkin meninggikan tahap platelet pada pesakit. Jadi kalau plateletnya tinggi, maka risiko pendarahan pada pesakit itu akan dapat dihentikan dengan cepat. Tapi bukannya senang untuk meninggikan plateletnya dengan begitu cepat. Jadi sementara menunggu platelet itu naik, mungkin ada langkah-langkah tertentu yang kita perlu, perlu buat atau pun boleh buat untuk memastikan risiko uh, pendarahannya lebih kurang ya. Jad, uh, untuk uh, menerangkan ataupun memahami konsepnya itu, kita cuba pada peringkat awal untuk mengurangkan pendarahan dan seterusnya menaikkan uh, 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 ah platelet setakat mungkin dengan cara yang sesuai tanpa memberi apa-apa risiko kepada pesakit kerana kalau sekiranya kita uh, terburu-buru untuk menikam platelet dengan menggunakan uh, uh, platelet transfusion contohnya, mungkin ia tidak dapat memberi kesan kepada pesakit kita kerana antibodi itu hanya akan membunuh uh, transfusion yang kita beri kepada pesakit kita. Jadi Tujuan utama untuk uh, menguat pesakit kita pada peringkat awal ialah nombor satu kita ingin mengurangkan pedahan kedua ialah untuk menaikkan platelet. Selalunya kalau kita dapat menaikkan platelet um, maka uh, risiko pendarahannya pun agak dapat dikurangkan juga pada masa yang sama. Jadi untuk uh, tujuan pada peringkat susulan pula selepas kita berjaya menangani Uh, masalah pesakit tu pada peringkat awal ialah untuk memastikan tahap plateletnya itu berada pada normal ataupun hampir normal. Dan pada masa yang sama apa yang kita gunakan teknik untuk memastikan platelet itu tinggi tidak mendatangkan apa-apa risiko kepada pesakit kita kerana sekiranya kita menggunakan steroid sebagai contohnya mungkin ada kesan jangka panjang pada pesakit kita kalau kita tidak mengambil apa-apa persiapan untuk memastikan risiko pendedahan kepada steroid mereka dapat dikawal dengan baik jadi Mari kita beri tumpuan kepada kadar awal untuk mengawal penyakit ITP ini. Kita tidak sebenarnya dapat lari daripada penggunaan steroid kerana steroid bertindak dengan cepat dan steroid juga dari segi kosnya agak murah dan sekiranya kita mengambil langkah-langkah tertentu untuk membendung apa-apa kesan sampingan pada steroid ini, steroid ini amat selamat digunakan. Jadi sekiranya sebagai alternatif pada steroid Sebagai contoh, sekiranya pesakit itu uh, sedang mengandung dan dengan menggunakan steroid yang berlebihan mungkin akan memberi uh, risiko pada pesakit dari segi uh, masalah kepada uh, janinnya ataupun uh, disebabkan oleh penggunaan steroid nanti akan meninggikan tahap gula dan tahap tekanan darah pada pesakit tersebut maka alternatif lain daripada steroid ialah dengan penggunaan immunoglobulin masalah utama dengan immunoglobulin ini walaupun selamat digunakan pada ibu mengandung ialah kosnya dan juga sekiranya kita menggunakan immunoglobulin ia, ia dapat bertindak dengan cepat tetapi ia tidak tahan lama selepas 3 hingga 6 minggu kesan daripada immunoglobulin itu akan berhenti dan platelet mungkin akan turun semula ke tahap yang bawah jadi penggunaan immunoglobulin ini hanya adalah terbaik sekiranya kita gunakan untuk mendapat peningkatan pada peringkat awal sementara itu kita menggunakan juga ubat-ubat lain di sampingnya untuk memastikan tahap platelet itu kekal tinggi untuk tahap yang lebih panjang jadi selain daripada steroid dan immunoglobulin pilihan lain yang kita boleh gunakan ialah dengan penggunaan ubat-ubat thermopoietin mimetik. Thrombopoietin adalah jenis hormon seperti juga yang kita gunakan untuk meninggikan tahap hemoglobin iaitu erythropoietin cuma yang bezanya thrombopoietin ini molekulnya besar dan banyak pesakit yang apabila terdedah dengan thrombopoietin mereka akan membuat antibodi menentang thrombopoietin itu jadi thrombopoietin ini sebagai hormon tidak dapat Berkesan secara lama Ubat-ubat terbaru yang agak sama Dengan trombopoietin ini Yang kita panggil thrombopoietin mimetic agents Adalah hormon-hormon Ataupun ubat yang Dari segi molekulnya hampir sama Dengan trombopoietin tetapi Ia tidak aa, begitu aa, Berkesan dalam Membuat badan kita Membuat antigen terhadapnya Jadi ia selamat digunakan untuk tahap yang lama Uh, walaupun kesannya mungkin tidak sehebat dengan trombopoietin betul, tapi ia banyak digunakan dengan selamat. Dan uh, dari segi kosnya, ia ya, ia agak tinggi, tapi dia dapat berkesan dalam masa 72 jam. Malangnya, sekiranya kita berhentikan ubatnya itu, platelet akan kembali turun semula. Jadi dia tidak dapat digunakan untuk bertahan lama. Ubat yang seterusnya yang kadang-kadang kita pakai pada peringkat awal untuk mengawal platelet dalam kecemasan ialah dengan penggunaan uh, rituximab. Saya pernah menggunakan ubat rituximab ini kepada pesakit yang uh, telah mendapat pendarahan dalam otak dan kita ingin cuba untuk meninggikan plateletnya yang cepat jadi kita bagi semua, kita bagi steroid dan bagi immunoglobulin dan juga kita bagi rituximab dan selepas beberapa hari tahap plateletnya akan naik. Tetapi Rituximab tidak selalunya digunakan pada peringkat awal ini, ia eh, lebih banyak digunakan pada peringkat susulan nanti. Jadi dalam uh, cara saya untuk menangani pesakit-pesakit hati -pesakit pada peringkat awal, saya masih lagi menggunakan steroid. Uh, sekiranya tahap plateletnya tidak terlalu rendah, kita boleh menggunakan steroid dengan secara tablet tetapi selalunya bila pesakit datang ke klinik saya ataupun datang dimasukkan ke di hospital selalunya tabletnya memang betul-betul sudah rendah jadi pada peringkat ini mungkin dengan penggunaan intravenous steroid mungkin lebih berkesan untuk pesakit itu walaupun dari segi kajian tidak ada beza antara keduanya itu cuma bezanya sekiranya kita menggunakan intravenous dos steroid yang kita boleh beri daripada pesakit kita adalah lebih tinggi kalau kita bandingkan dengan penggunaan ubat tablet sebab tablet satu tabletnya itu hanya 5 mg saja tetapi dengan intravenous kita boleh memberi sehingga 1 gram ya steroid tetapi cabaran utama dalam menangani um, ATP pada peringkat awal bukanlah pilihan ubat tetapi kesan sampingan yang kita boleh dapat daripada ubat itu. Sekiranya kita pakai steroid, sekiranya pesakit itu mempunyai masalah dengan gula yang tinggi ataupun tekanan darah tinggi, ia mungkin membuat pesakit itu mengalami tekanan yang lagi tinggi, boleh menyebabkan um, tahap gulanya lebih tinggi jadi mungkin ia tidak selamat pada pesakit tersebut. Alternatif lain seperti rituximab boleh memberi kesan sampingan seperti alergik dan juga um, kalau kita tengok immunoglobulin pula ia perlu diberi dalam masa 2 hari jadi agak lama infusionnya dan juga dari segi kosnya juga agak tinggi jadi tidak ada ubat yang adil tapi dalam banyak-banyak ini memang steroid kita nampak yang paling senang dan digunakan dan juga sekiranya kita tahu macam mana cara untuk menangani masalah ITP ini ia dapat digunakan dengan selamat antara perkara-perkara lain yang kita perlu titik beratkan dalam rawatan awal ITP ialah untuk ada kajian yang mengatakan sekiranya kita aa, pesakit itu mempunyai masalah jangkitan H pylori pada bahagian usus mereka sekiranya kita dapat aa, memberi antibiotik untuk mengurangkan tekanan H pylori pada mereka ada kemungkinan yang ITP mereka dapat kembali stabil tetapi hanya dalam 30% pesakit sahaja yang berjaya uh, di mana atp mereka dikawal dengan hanya mengurangkan tahap h pylori memang kita ada kajian sebelum ini yang saya buat semasa di ITP, uh, di UM dahulu tapi kesannya agak kurang memberasankan walaupun kita buat screening untuk memastikan dan pesakit itu tidak ada H. pylori dan screeningnya positif kita masih lagi memberi antibiotik untuk mengurangkan jumlah jangkitan H. pylori pada mereka tapi selalunya ia tidak cukup untuk meninggikan tahap platelet dan sering pesakit-pesakit ini masih lagi memerlukan rawatan dengan steroid um antara isu-isu uh, lain yang kita selalu dapat ialah uh, pesakit yang uh, ketika di kita tahu yang mereka ada ATP, mereka sedang mengandung. Jadi, maknanya mungkin pemberian steroid ataupun pemberian rituximab tidak selamat pada mereka. Jadi, dari segi alternatifnya, adalah lebih selamat kalau kita menggunakan immunoglobulin. Tetapi, kita hanya boleh berikan kepada mereka pada tahap 34 minggu. Kerana kalau kita berinya terlalu awal ataupun terlalu lewat, kesan pada plateletnya tidak, mungkin tidak optimal. Jadi kita kena uh, uh, Berbincang dengan pesakit dahulu Dan merancang bila Kita perlu memberi ubat immunoglobulin Ini selanjutnya pada Minggu ke-32 hingga minggu ke-34 Mereka mengandung supaya Empat minggu selepas uh, immunoglobulin itu diberikan uh, Platelet mereka naik tinggi Dan mereka selamat untuk bersalin Jadi um, yang penting sekali ialah uh, sekiranya kita mengalami platelet yang rendah kita perlu pastikan yang diagnosis kita tepat dan kita berjumpa dengan doktor kita untuk membincang apakah uh, jenis-jenis rawatan yang uh, sesuai untuk kita secara majoritinya memang steroid adalah pilihan universal ya. semua pesakit yang punya RTP sedikit sebanyak rawatan mereka ada mengandungi steroid cuma dosnya mungkin berbeza dan juga Uh, tempoh masa rawatan mereka dalam uh, menggunakan steroid mungkin berbeza antara satu sama lain um, sila berbincang dengan doktor anda sekiranya anda mendapat diagnosis ITP dari segi rawatan adakah perlu rawatan itu di, diberi sekiranya tahap platelet anda tidak begitu rendah lebih daripada 50 misalnya dan kita tidak, tidak bercadang untuk membuat apa-apa pembedahan ataupun pesakit itu tidak mengandung mungkin rawatan tidak perlu diberikan terlebih dahulu. Kita masih lagi boleh memantau pesakit itu untuk melihat sama ada trend plateletnya akan semakin rendah ataupun semakin stabil. Jadi untuk maklumat lanjut tentang rawatan ITP ini sila layari website saya ataupun perhubungan saya melalui Facebook. Sekian terima kasih.